Baik Presiden Persatuan Ulama. Dilantik saya tak ada mesyuarat, tak ada muktamar. Pakai telefon je. Ustaz, terimalah jawatan ni. Saya kata boleh terima. Saya siapa salah. Carilah orang yang layak. Ustaz kata tak apa, saya terima. Saya terima jawatan ni. Saya terima jawatan ni. Kemudian bila saya pergi ke Iran, ulama-ulama Arab ni tak setuju saya pergi ke Iran. Tak setuju. Iran dan Syiah. Tetapi orang-orang Sunni di Iran minta saya pergi. Orang-orang Sunni di Iran. Ada 30% orang Sunni di Iran. Kebetulan pilihan raya di Iran jadi ceramah panjang. Pilihan raya di Iran memenangkan Hasan Rouhani 30% Sunni ni. Jadi undi penentu, menang dia. Ustaz kena pergilah ke Iran. Saya pergi ke Iran, lalu rakan-rakan dalam satu ulama, mengapa pergi hadir di muktamar Syiah? Bukan masalah Syiah ni, masalah politik. Yang saya faham, ini masalah politik, kena begitu, tak boleh. Di masa itu kotor, kotor menolong untuk membantu perang di Syria. Kotor menolong, Turki juga menolong. Turki juga menolong. Ini kerana Sunni Syiah, bila tentera nak guling Erdogan, didapati Amerika di belakang, beberapa negara Arab di belakang, Erdogan pun paling tadah. Paling tadah, tidak lagi mendukung. Apa yang berlaku ni? Qatar juga sokong Turki, berbaik dengan Iran. Jadi begitu. Rupanya begitu. Ini politik. Balik pada muktamar yang saya sebut tadi. Sebahagian besar yang hadir muktamar itu ialah pejuang-pejuang Palestin. Bahkan pemimpin Palestin untuk nak beritahu Ismail Haniyah terpaksa daripada Gaza pergi ke Mesir nak minta visa, nak pergi muktamar ni. Biarlah Mesir marah pun, saya nak dedah. You meletakkan syarat, awak boleh keluar tapi jangan pergi Qatar, jangan pergi Iran, jangan pergi Turki. Tak nak pergi mana? Semua negara lain kalau pergi kena tangkap. Ini dia. Ini suasana yang kita hadapi pada hari ini. Jadi sekarang kita kena sedar bahawa masalah Sunni Syiah ni bukan satu masalah yang tajam sangat. Masalah kita nak lawan Israel. Saya menyertai rombongan jumpa dengan Hasan Nasrullah, Syekh Agung Hizbullah, bersama dengan Dr. Yusuf Qardawi, bersama dengan Mohsin Awaji, Dr. Mohsin Awaji daripada Saudi, kena tangkap dalam penjara daripada Algeria. Kami berempat pergi berjumpa Hasan Nasrullah, jumpa untuk menyokong Hizbullah melawan Israel. Hasan Nasrullah kata, kami sedih kami lawan Israel, tapi rakan-rakan Sunni tuduh kami ni kafir lah, Syiah ni kafir, macam-macam beginilah. Mari kita lawan Israel dulu, lepas tu baru lawan Syiah. Dia kata ke Syekh Qardawi, mari kita lawan Israel dulu, lepas tu bunuh kami Syiah ni. Baik, kita pulang. Ini patut kita hadap Israel dulu. Ini kena faham. Yang sungguh lawan Syiah ni Amerika, Henry Kissinger, Condoleezza Rice, Colin Powell, bekas jenderal Amerika, menasihatkan Arab supaya lawan Syiah, kami sanggup tolong orang Sunni. Lepas tu barulah kerajaan, lepas tu barulah Syekh-Syekh bagi petawa. Ustaz-ustaz sini pun ikut Syekh di sana. Ini kerana tidak memahami dan mendalami pertautan politik antarabangsa. Apa yang menarik ialah orang Syiah selepas revolusi di Iran, mereka berijtihad sendiri. Mereka tubuh majlis ulama yang berijtihad buat pilihan raya. Nak pilih presiden kena pilihan raya. Nak pilih ahli majlis syura mesti dipilih melalui mesyuarat. Ini bukan mazhab Syiah ni. Dia sudah balik pada Sunni. Saya bimbang. Dr. Syekh Halim tahu Mesir sejarah dia. Mesir ini sebuah negara Syiah. Dia pergi Azhar ni, dia pergi Syiah. Buat Azhar tu nak siapa Syiah? Mesir jadi Sunni. Mesir bersyiah jadi Sunni. Saya takut bimbang. Era ni bertukar jadi Sunni. Kita jadi apa? Kita jadi apa tak tahu. Akan bertukar jadi begitu. Ini suasana politik dunia akan berlaku begitu. Tidak mustahil akan berubah jadi begitu. Kerana mereka mengkaji kitab-kitab politik untuk membuat perubahan dalam negara mereka.